Soalnya dia punya rumah. No. Dia kat belakang punya, ingat dia kat depan. Dari. Okey. Lari. Oh, kita ada kat sini dah. Oh. Kita masih di in body. Duduk. Eh. Eh. Tak perlu intro. Kita dah start dah. Okay. Tak apa, tak apa. Ui, guys, welcome back. Dan hari ini kita akan main The Ring. Dah, ya, Kraper sedang berlari nak lalu ke rumah yang boleh beli barang-barang. Kita tengok kita boleh beli apa. Kita baru survival 7 kali. Ya, betul. Sebab The Ring kan baru revamp. Sebenarnya dah lama revamp. Tapi, ya, siapa kisah. Sebab Kraper baru start video game ni. Yo, kita beli dulu. Alah, point baru kosong. Lupa kita baru start main. Jadi kita ada point. Ah, oh, boleh collect. Collect, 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 collect. This menu is for item that has been low in principal price. Item will auto expire if the order creator is some time item order recover blah blah. Okay. Okay. Yeah. Yeah. Dah join ke? Bimu ada. Alias ada. Okay. Alias kat mana? Alias kat mana? Alias kat mana? Alias? Alia? Alia kat mana Alia? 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 Oh, tu jauh sangat tu. Pengkalan? Tentera? Bas-bas ni, kat tempat bas ni. Oh, dah gelap dah ni. Takut gelap. Ah, ada gua dia dari dulu. Ah, tak apalah, kita lari sampai hujung map ni lah. Sampai dia naik. Oh, oh. Help. Alamak, takut lah. Memang seram pun. Asal map macam bentuk dia lain. Kita cuba survive slow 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 slow. Cuba survive slow slow. Macam takut sikit. Tapi tak apa. Aku dah safe lah. Safe house eh. Saya tak percaya itu safe house. Saya sangat tak percaya itu safe house. Saya memang tak percaya safe house itu safe house. Saya cuma percaya gunung. Gunung ini adalah safe gunung. Safe ma. Orang. Tak ada bunyi pun. Dengar bunyi macam derik dia menjerit-jerit. Okay, okay, baru dengar. What the fuck? I don't know. What the fuck? Kejut aku. Ada orang kena kejar. Mal tak ingat, asal aku juga yang kena. Bizumbo kena kejar. Tak berani saya. Saya tak nak hadap derik-derik ini. Saya ada dekat tempat ni. Alamak, saya kena masuk belah kanan. Saya tak berani. Saya tak nak kena jump scare. Safe house selamat ke? Selamat lah, aku dah biasa main ni tahu-tahu. Tak safe house, selamat. Rumah tu tak selamat tau. Kena lagi. Saya tak tahu. Saya survival yang bagus. Saya tak nak mati. Saya tak pernah kena kejar. Saya jangan terik. Saya bau wangi tau. Saya tak busuk. Yang busuk-busuk je kau serang eh. Bagus.
Sini kawasan. Aku tahu lagi. Kenapa kerja aku? Kerja apa semua, je lah. Elias kat sini. Kau kena kerja kat mana? Dekat tadi, dia tak ingat pun. Tapi Elias dekat safe house ke? Tak. Tak, kenapa dia perlu datang? Kita kata kita okay, saya busuk. Saya busuk sangat-sangat tau. Tak kuat. Tangan saya bergeletar dah saya main kat phone. Apakah itu power outreach? Okay, fine. Habislah korang. Saya duduk sini. Derek, janganlah bunuh siapa. Derek, survivor please. Tengok siapa ada jam. Boleh bagi tahu tak masa dah berapa minit lagi? Saya tak nak mati. Saya tahu Derek memang sakit. Benci, tapi tak apa. Saya tak nak banyak cakap. Ada orang mati. Elise kat mana? Kat rumah tu lagi? Selamat ke? Patutnya Siva tak selamat. Patutnya. Tak apa, kita kena percaya. Kodok dan kodok. Kraipu tak percaya jalan rata. Kraipu hanya percaya dekat dinding. Kerana dinding ini kita boleh main. Main apa-apa lah pasal lah. Main nak fikir. Wih. Macam kita pusing lah tu map balik ya. Alamak. Alamak. Jangan. Kita minta. Suara tengah tak darat ni. Sebab menjerit terkejut tadi. Okay, itu orang, okay. Kita dengar tapak kaki. Aduh, tak berani sangat. Okay, korang kalau nak main game ni, korang boleh main kat komputer lah. Sebab kalau main kat phone, kalau korang jenis yang tak kuat, tangan korang akan menggeletar. Jadi korang akan terselatakan dan korang akan mati dalam iman. Jadi kalau korang berminat untuk main game ni, mainlah menggunakan komputer ya. Jangan contohi Kriper. Jangan Kriper tengah menggeletar dan berpeluh. Kriper tak dapat bermain game ini dengan baik. Tapi jangan risau, Kriper akan cuba bermain game ini. Tak kira apa pun yang berlaku, Kriper janji Kriper akan survive. Bismillah. Anak jantan. Kita ni anak jantan. Kita takkan mengalah setengah jalan. Tapi kita tak mengalah sekiranya kita dah tak nak main dah. Setakat ni kita tak nampak sosok-sosok penampakan si Derek itu. Okay, korang, kalau korang tak suka Derek kan, korang boleh dislike video ni. Sebab Kriper pun benci Derek. Benci betul. Kenapa gelap? Tak lawak. Seram pun. Nak pergi safe house lah macam ni. Mana safe house? Nak cari safe house lah. Ayuh. Ada Nezuko ke sini? Ha? Nezuko tu duduk. Ada Nezuko lah safe house ni. Safe house kena buff kot. Tapi Kriper tak ingat safe house kat mana. Yang aku baru datang tu, yang aku berhentang lepas tu. Kriper pun asas pun kat situ tau. Tapi sini ada military base. Military base macam tak bagus sangat.
Bila nak bagi? Mana ada orang malam berjam-jam? Memang malam berjam-jam pun, tapi game horror apa yang buat malam berjam-jam macam ni? Janganlah, pagilah cepat, pagilah cepat, pagilah cepat. Jalan-jalan, jalan sorang-sorang. Kriper tak tahu rumah tu kat mana, tapi kriper jalan je lah. Ada orang, ada orang bawa lampu. Jangan bawa derik sudah, bawa lampu sudah. Bawa lampu je. Ya. Spawn dekat depan chief house lah. Okey, selamat. Tu dah. Jumpa dah chief house. Kenapa? Walkie-talkie. Boleh check guna walkie-talkie. Okey. Hello, walkie-talkie. Alex. Nampak karakter Alex. Oh, tu nama. Jumpa pun. Kena kejar dia, tak seram langsung. Taklah, kita kata dah. Kejarlah orang yang wangi. Kejarlah orang yang busuk. Dia pergi kejar orang wangi, kita mengaku busuk lah. Tak guna je, Rick. Duduk sana mesti selamat ke? Ha? Selamat ke? Selamat. Sebab saya satu mana orang sendiri dah mati. Tak akan pakai jawan. Cuba kalau dia panjat, lepas tu dia masuk kat bumbu. Macam mana? Selamat lah. Betul ni selamat? Betul. Okay, kita duduk sini. Alex, look into my eye. Anda tipu atau anda jujur? Selamat ataupun tidak? Selamat, saya survive. Okay. Saya dengar wajar dia tadi. Mana ada? Sekali je. Sekali je. Sekali je. Alia pun takut. Alia takut kan? Alia takut kan? Ha? Alia takut kan? Takut cepat. Takut kan? Nanti kalau waktu langit jadi merah, nanti kat lantainya dia keluar pocong. Haa, hati-hati. Haa, tengok lantai. Kenapa? Dia tengok lantai. Haa, percaya ke tu? Takkan kita nak duduk sini, ya? Kita buat macam rumah ke? Okey. Mama, adik lapar. Adik nak makan. Sejuk. Sejuk-sejuk ni senang lapar. Kita berfikir. Aduh. Okey. Eh, jap. Macam di rumah. Beli rumah. Lalu depan kan. Kata je lalu depan rumah. Tak tegur langsung eh. Lalu saja. Kita ni orang yang orang yang dah kesusahan tau. Ya. Jadi dia ni dah mati ke belum? Dia ni dah mati ke belum? Dia ni dah mati kan? Siapa? Dia ni. Dah mati ke? Kesian dia. Dia mati kelap. Oh, siapa beli jam? Ada orang beli jam eh. Dia lah jam, dia petak. You. Percayalah, derik akan datang sini. Ni mulut jangan masih sangat eh. Kriper cakap jujur tau. Selalunya benda tu akan jadi. Kriper ni mulut masin. Mulut tak ada filter, nanti dia tu terdatang. Sebab kriper asyik apa nama? Tak, masalahnya mulut tak ada kolonda. Haa, sama dalam sebelah ya apa? Puja. Menyeru. Seruan. Lepas tu kalau seruan azan, jadi summon azan. ada orang buka gelombang tu lah. Ayut. Benda tu kan main, benda tu kan datang. Aku dah lama ini.
Lari lah, lepas kita pergi tu. Oh, no. Ayuh, korang. Dah cakap, dah cakap. Lama aku laju. Ya, apa pun tu? Ah, see how selamat. I told you already. Salah kriper, kriper buka pintu, kriper lari. Ramai sangat. Derik bau orang itu. Bau kan. Kena kata dia kena busuk dia. Dia ramai peluk. Siapa suruh apa-apa eh? Kan dah peluk. Kerepo dekat bukit-bukit tepi. Nak cari jalan dekat ujung map dia. Pusing-pusing. Wow. Tak, betul. Kita boleh main lari-lari dekat ujung map ni. Jangan kejar dah. Cukup. Okey. Ha, okay, selamat. Main ke ujung map ke? Ha. I told you already. Main ke ujung map. Jangan risau. Bila dapat derik, kita boleh berpaling lepas tu lari. What happened? Apa? Nothing happened. Tak. Rasa macam pelik. Takkan derik tak serang langsung? Aku ni serang dekat lagi. Betul lah, tak nampak pergi langsung. Ha? Kenapa? King, kat mana King? Nampak mainnya Alix. Wow. Screenshot lah. Alia mati, tapi kenapa mayat dia stay sini? Oh, ada derik kat sini. Rasanya server. Peliknya. Adakah server saya bug? Saya problem dia. Awak jangan risau. Iya ke? Nampak derik ni lari ke tempat. Dah, derik ni kejar beli bubu. Alex mati. Oh, kita boleh buat cerita. Okey. Cerita ni macam ni. Bizumu lari daripada derik. Derik ni mengejar. Okey, cerita dia macam ni. Okey, sekejap kita patah balik ke Bizumu. Okey. Aku punya kejar lagi. Bizumu lari sambil memegang torchlight. Dia dikejar oleh derik. Kerana derik baru je membunuh sahabatnya, Alex. Di sini tempat Alex mati. Dia kehilangan tangan sebelah. Tangan sebelahnya telah dicabut oleh derik. Eh. Peliknya. Lagu dia keluar kat situ. Ya. Pelik. Pijak sini mati. Oh, pijak mayat dia keluar jump scare jap. Mana jump scare dia? Pelik. Tak apalah. Rasanya apa Derek? Sekejap saya reload eh. Derek, bye-bye Derek. Hello? Hello? I'm back. Where are you guys? You mana? Saya di sini. Saya jumpa saya di tempat power generator. Alamak, where are you? Oh, safe house again. Okay. Are we go to the safe house? Are we go to the safe house? Are we go to the safe house? Okay, jumpa dah. Okay, puan yang sangat sayangkan safe house. Anda rasa safe house ni tempat yang selamat? Anda yakin? Malam dah. Dah jauh keluar. Hello Eliak, mana Eliak? Sini, jom. Let me show you the way.
Ini yang saya selalu buat. Jalan je. Kalau nampak kita lari, tapi kita kena bertembung balik lah. Jangan berpecah, jangan berpecah. Follow me. 8 minit 20 saat. Okay. Okay. Malam kali ni akan berlangsung selama 8 minit 20 saat ataupun dah kurang sikit. Kita kena survive ya, Puan Alex. Jangan, kalau boleh kita jangan gunakan lampu. Kalau boleh. Ya, ya, ya Puan. Saya. Sebab chance untuk dia jumpa kita kalau ada lampu kan. Tinggi gila, tinggi gila. Betul-betul. Perasaan kan? Lepas tu kalau kita pakai yang generator yang untuk dengar suara apa, lokasi dia pun sama. Peluang untuk jumpa dia tinggi. Betul tak? Yang detector tu. Tadi tu kenapa dia senang jumpa orang dekat safe house kan? Sebab ada orang pakai detector tu. Tit, tit, area sini. I don't trust. Jom patah balik. Jom patah balik. Jom patah balik. Dia suka sangat military base. Tak tahulah. Takut. Tak berani. Kita cuba survive je. Survive dekat tepi. Yeah, survive 8 minit ni. 8 minit. 8 minit tu sekejap ke lama? Kan masak Maggi lama lagi. Depan belakang, depan belakang. Kita jalan. Kalau dia kat depan kita pusing terus. Ready untuk pusing. Sebab dengar macam bunyi kat depan. Tapi jalan je lah. Jalan je. Jangan masuk area dalam tengah. Kita kat pusing tu. Tolong. Ha? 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 Alex? Kat belakang. Macam mana anda boleh kena? Kenapa jalan laju sangat ke? Ketutunan serempak dia kat belakang. Lepas tu gelap. Lepas tu kena tinggalkan kereta kat belakang. Kereta jalan je. Oh, jalan serempak dan kita start-start kat belakang. Oh, sangkut. Oh, betul. Sebab sini ada macam benda-benda ni. Kita kena pandai elak-elak benda naik-naik ni. Alamak. Sorry, Alex. Saya tak pandai lead anda. Saya lupa nak bagi tahu yang anda patut jalan dengan smooth. Mesti banyak sangkut kat pokok-pokok kan? Alias sangkut kat mana tadi? Masih dekat area dinding. Just pusing-pusing nanti jumpa lah. Okay. Kalau jumpa derik. Berpecah balik. Derik tu lah kerja lama. Kalau yang dulu punya kerja dia tak lama sangat. Nampak kelabu je. Terangkan layar. Memang gelap pun. Dekat suara dia. Memang dekat. Elias ke tu? Bis Momo. Dia dekat-dekat je. Dia sangat dekat. Aduh, hai. Dia sangat dekat. Ini sangat dekat. Siapa pijak? Oh, saya terpijak. Alamak, terpijak scrap metal. Alamak. Kalau selalunya lalu belah dinding kiri ni selalu jumpa dia. Tak suka dia. Tak apalah, kita try je dulu dinding kiri ni. Jalan je. Jumpa Miss Mumu. Tapi tak jumpa lagi sosok-sosok Alex. Kalau jumpa Derek dulu ni reh. Derek kalau dia nampak orang pun dia buat bunyi. Ya ah. Dan waktu dia jerit tu, dia boleh dapat detect orang-orang sekeliling juga. Dia nampak seorang tapi dia boleh detect yang lain. Jadi macam dekat. Macam dekat belakang. Alex. Lari Alex.
Are you okay, Alex? Kena kejar. Okay, Alex lepas. Mantap. Yes, yes, terlepas. Alhamdulillah. For the first time. Orang lain yang kena kejar. Mantap. Bagus juga tau. Kena kejar dengan, kena kejar dengan Derek kan. Lepas tu bawa dia ke orang lain. Eh, jom. Baru oh, oh kat ka, kita. Oh, kat sana. Oh, kat sana. Kat sana ada Derek ah. Ha, ada ada ada. Jangan pergi sana. Oh, janganlah ni. Okey, kita pusing. Puan ni ikut kita buat freestyle eh. Ikut kita. Oh man. Oh man. Apa-apa? Dia ikut kita. Perempuan ni ikut kita. Still oh man. Oh okay. Tak tengok dia nak buka. Saya nak buka ya. Alien jauhnya. Ya. Ya dia. Tinggalkan dia. Kita nak selamat. Tinggalkan dia. Dia tak ikut kita kan? Yes. Tak ikut. Apa kita rotate, kita rotate. Mungkin mungkin Derek kat sana dah. Sebab Derek jalan cepat. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Tapi tadi semua orang kat sini kan. Terus Derek dapat dapat killing spree. Killing spree. Nama yang mati tadi. Ada, ada kat sini, ada sini. Mana? Oh, tu, tu, tu. Tak nampak, sorry. Okey, okey. Siap, kereta saya gelap. Kereta... Semua apa cerita dia? Patutnya anda di depan. Saya di belakang. Kerbak kereta ada cerah. Kereta saya gelap. Serba gelap. Bunyi macam orang kena attack. Bunyi macam benda kena attack. Tak apa, kita jalan je lah. Sebelah kanan tu dengar macam bunyi krek-krek. Tak tahulah. King, tolong kita kejap King. Okay, okay. Hello? Okay. Okay, jom. Kenapa King jalan laju sangat ke? Tak lah, phone kita masak lah. Dia betul lah, game ni pun. Game ni dia punya style dia macam ni. I'm still waiting for you. Tapi better anda duduk depan. Sebab anda slow kan. Ke nak saya duduk depan juga? Tak, dia lari. Kita boleh kejar dia kat luar pagi. Dia masuk dalam dia punya rumah. No. Dia kat belakang aku punya, ingat dia kat depan. Mati. I'm so sorry. Manalah tahu dia kat belakang, ingat dia kat depan. Loh, dah pagi. Penipu. Dua tipu. Dah pagi. Selalu macam ni. Dari dulu lagi. Bila time nak pagi je ni mesti King Lock King. Ah, okay, Hana is there. You not there, you did not survive. For travelling you will be. You did not survive. Sampai hati. King, where are you? Jumpa beli semua. Nak pergi kedai. Nak pergi kedai. Nak tengok jam. Nak tengok jam. Koyak macam ni. Koyak macam ni. Nak pergi kedai. Oh, Alex pun pergi kedai. Pergi ke kedai. Kalau kita keluar game masuk balik, hilang ke barang kita purchase ni? Tak hilang, dia akan ada kat collect. Tapi dia kita boleh beli balik barang kita dengan harga murah sikit lah. Haa, gitu. Kita perlukan jam je. Pagi sekejap je, malam apa? Malam lama. Malam malam 8 minit.
Tak cara untuk tumbuh orang tapi game ini bukan game PvP. Ya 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 ya. Tak baik, kau buat. Dia buat juga. Oh, game PvP ni ya. Itu apa itu? Tak ada apa lagi, ada apa lagi? Ah, ada air. Air vitamin. Untuk 5 second. Boleh lah. Boleh tengok masa dari jam aku tak? Boleh. Tengok ni. Boleh tak? Ah, boleh kan? Boleh tengok. Ada 40 saat lagi. Jom kita prepare kat dinding, kita siap. Kita akan jalan lalu sini. Laluan sini selamat. Okay. Sebab dia punya guru kat dalam, kat sana, area sana. So kita start sini. Okay. 3, 2, 1. Boom. Jalan. Malam. Oh tak, lagi 20 saat. Okay. Malam. Ada Lia, ada Bliss. Daripada kita start berenam. Okay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year. Happy New Year. Yeay. Kau buka lagu Pino Pai. Congratulations. Jangan buka gelombang tu sangat. Buka sikit-sikit je. Kadang-kadang bila rasa macam buka. Dengar. Bila dengar bunyi jerit, kita tekan atau pastikan dia dekat ke tidak. Itu kita lari. Easy. Oh lombok. Kenapa saya susah? Oh, lihat kat depan, okey. Tak ada orang buka gelombang pun. Okey. Tak ada bunyi, tak takut pula. Nanti dia datang. Happy New Year. Ada. Oh, tu, okey. Jangan risau. Dia cuma ada blok je, ada blok je. Ada blok kacau. Tu. Kita main the lake, Ha. Apa dia? Berapa minit dah rekod tu? 15 minit. Pintu mana? Pintu rumah Azura. Okay. Nah, Elia bagi tahu tau dekat mana. Sebab kadang-kadang kereta ingat dekat depan adalah kereta pusing ni dekat belakang. Oh. Jom pusing balik. Okay. Dia dekat depan kita je. Dengar bunyi derik memang auto lari lah. Lagi 2 minit. Lagi 6 minit. Lagi 6 minit. Wow, lagi 6 minit. Pakai jam lagi cepat. Aku masih nanti bila lagi berapa minit tu kita boleh buat kerja gila. Main lari-lari dengan dia. Waktu tinggal 10 saat. Waktu 10 saat tu. Ada, jalan je. Hello? Okay. Hello? Ada. Ada. Jalan je. Okay. Anda buka lampu, saya tahu terus anda. Astaghfirullahaladzim. Alah, power outreach. Tak dapat tengok. Kembalikan power. Power outage sekali dengan jam, tak boleh tengok. Itulah, jam kita pakai apa? Solar. Tak tahulah jam ni. Dia pakai wireless kot.
Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth. Dia Bluetooth dengan power generator. Ya, advance. Ada orang. Oh shit. Jom patah balik. Kenapa? Selalunya kalau orang lalu situ, maksudnya ke situ ada lah kot. Tak apalah. Okay. Tapi tapi kita guna jalan lain lah. Dia orang hala sana, kita hala sini. Oh, kita main kat tepi je lah. Hehehe. Power orange, cepatlah, cepatlah. Siapa yang berani tu pasanglah. Power generator dekat mana? Tengah hutan. Oh. Ah tu, ada orang pasang. Dengar bunyi. Power generator. Tengah. Itu power generator. Itulah orang bawah high creeper. Tengah buat kerja. Kripa bayar gaji dia 50 sen sejam. Lagu macam kuat. Lagu dia seram. Janganlah lagu macam ni. Mantap. Selalu minit waktu nak habis tu, time tu lah dia berganas. Okay, setakat ni area ni selamat lagi. Kan duduk tepi ni jarang jumpa dia kan. Kalau jumpa sekali boleh lari. Wah, jalan terus je. Jalan terus. Tak tahulah. Depan belakang tak tahu. Maju je lah. Kalau jumpa tu kita lari dululah. Aduh. Lari je. Jangan lupa nak berhenti. Oh Allah the Almighty. Kalau meter bis ni seram ni. Kan? Yeri favorite dia ni. Lampu lalu merah lah, takut lah. 2 minit. Okay, ada orang tengok jam, jadi kriper tak payah tengok jam. Jadi kalau korang nak main bunyi gelombang. Okay, kalau korang nak main game ni dan korang perlukan pembantu dan orang-orang yang pandai main juga, anda perlukan kawan dan pastikan dia orang beli jam dan anda tak boleh beli jam. Senang. Dia orang jadi jam. Bukan terang gila. Pelik siap. Hei. Tempat apa ni? Oh, tempat lampu. Ni boleh tarik derik kot ni. Belah. Ada orang buka lampu dekat tu bangunan tinggi tu. Macam apa? Like apa? Tower lampu tu. Tower lampu taklah nak sebut. Oh, okey. Ah, faham dah kut. Hai, Miss Momo. Apa khabar? Aku relate pada tadi apa gerak mata aku ni. Sini, serius lah. Sini selamat ke? Aku dah gila umur lah. Betul ke? Boleh percaya ke Miss Momo? Kan lah, apa lari. Aku duduk je, aku biar daripada aku jalan-jalan ni bawa terkejut aku biar aku duduk dia je. Dia main aku lari kot. Jalan. Aku akan ambil belah kiri dulu lah kan. Aku tengah-tengah tak nak lari. So aku ambil belah kiri. 1 minit. Okay, dulu lah. Okay. Kalau mati. Mati. Dia baru tu kita. Enemy double kill. Enemy triple kill. Killing spree. Belah kiri. Relax, ambil belah kiri. Dengan cakap dia semua. Dia semua kata belah kiri. Tadi kanan ada orang lari. Dia kata kanan ada orang lari. So Bimu ni kira pakcik guard lah. Pakcik guard dia jaga tadi. Dia beritahu lah apa yang berlaku sebenarnya. Dia tahu, dia nampak. Dia nampak semuanya. Lembah. 50 saat lagi. 50 saat. Kalau lah waktu tinggal 10 saat, saya nak buat kerja gila. Lepas tu korang buat countdown. Korang kira tau. Huh? Okay. Aku terkejut. 40 nak terkencing lah. Lepas nak terkencing.
Sila-sila sampai nak terkejar. Cukup, cukup, sudah. Kenapa ready nak minum? Kenapa ready nak minum? Kenapa ready nak minum? 10 saat bagi tahu. Kenapa nak minum tu nak lari terus. Udah lagi dekat. Ready, ready. Ya. Yeah. Dia kejar. Woi, dia kejar driver. Dekat datang, dekat datang. Memang. Stop, berhenti. Berhenti dengan saya. Dua, satu. Sini, sini, sini. Ya, yeah, patah balik. Kejar dia. Kejar dia balik, kejar dia balik. Kejar dia balik, kejar dia balik. Dia lari, dia lari. Oh, banyak cantik. Kejar orang boleh, ha? Oh, ni rumah kau, ha? Oh, tahu takut pagi, ha? Pagi-pagi orang buat baca Quran tau. Solat subuh. Wih, kata dah. Hujung-hujung minit dia mesti nak lock Griper. Kenapa? Berikan sebab. Griper kot. Dia tak nak Griper menang hujung-hujung. Dia nak bagi Griper fake hook. Jahat tu. Nak kejing, nak kejing, nak kejing. Okay. Okay guys. Okay. Don't forget to leave a like and subscribe to my channel dan subscribe to Alex channel. Okay, thanks for watching. Bagi korang nak main game ni boleh, boleh sikat link di bawah. Korang boleh main lah puas-puas. Tapi yang penting jangan main solo lah. Better main dengan kawan lagi best. Kalau main solo, apa yang korang boleh dapat? Okay, bye-bye.